Hai guys, saya Farah dan juga Sani daripada House to Malaysia. Kini berada di Nilai Negeri Sembilan. Kita nak pergi tour sebuah rumah yang berkonsepkan farmhouse moden. Kalau korang nak tahu, rumah ni berkeluasan 3,000 square feet. Kalau korang nak tengok, jom kita pergi masuk. Tapi sebelum tu, pastikan korang tekan butang like dan subscribe channel House to Malaysia. Dan jangan juga lupa untuk tonton episod-episod yang lepas tau. Jom kita pergi ke tak? Hai Farah. Hai House to Malaysia. Saya Ju. Welcome to my house. Jemput masuk. Hai, saya Ju, pemilik IG ijhouse.my. Basically rumah ni saya beli pada tahun 2015 dan saya start duduk pada Januari 2018. Okay, so by the way, this is our entryway. So dekat sini saya mengenakan konsep untuk konsol dengan cermin. So every time kita nak keluar atau masuk, kita dapat tengok diri kita lah. And juga kita letak sedikit art lah, a small art untuk complement this view. Okay, and juga ada vase with a flower so that dia jadi lebih complete untuk this console table. Okay, so console ni saya dapat dari Harvey Norman and this vase saya beli dari Yuju Home. Sekarang ni kita berada di ruang tamu utama lah ataupun main living area. Ruang ni sebenarnya ruang yang paling sibuk sekali. Okey, untuk rumah saya ni, saya mengenakan konsep modern farmhouse. Combination and transition lah. Dia tak terlalu farmhouse tapi dia ada sleek look of modern. Untuk pengetahuan semua, rumah saya ni berkeluasan 3,000 kaki persegi. Okay, so moving forward lah saya bagi tahu dulu. Okay, kabinet TV ni saya tempah dari Mr. Chiang. Kontak yang saya dapat daripada community IG Home Tour Malaysia. Material yang digunakan adalah nyatoh plywood. So, dan juga spray paint lah. Okay, initially belakang ni ada dua tingkap. Dua tingkap yang saya tutup untuk dapatkan full height and juga keluasan yang paling maksimum lah untuk TV kabinet ni. Saya inspirasi untuk kabinet ni saya dapat daripada Pinterest dan juga Instagram lah, sebab lately kita nampak banyak kawan-kawan kita yang dah mula buat TV kabinet. So of course saya pun sendiri teringin nak ada. So this is the final outcome yang saya gather daripada Instagram dan juga Pinterest. Okay, the main point yang untuk dapatkan farmhouse punya look is the shelves. So shelves ni memang untuk kita display deco item macam box ni. Okay, ini adalah the instant way untuk kita simpan semua barang kalau tetamu datang. Sebab saya ada anak kecil, jadinya mainan dia selalu bersepah. So bila kita tahu ada tetamu nak datang, all the items kita boleh masuk dalam sini. So dia ada deco item ni ada yang saya beli dari local deco shop je. Macam ni saya dapat daripada Object. Ini SSF. Okay, so untuk idea macam mana nak deco ni, kita selalu tengok IG daripada IG kawan-kawan ataupun daripada Pinterest. Okay, some of the item macam frame. Kalau perasan dekat rumah saya ada banyak frame. Mostly frame ni saya beli pre-love dari JBR Bundle. Okay, so frame and juga kita ada pasu lah dekat atas tu. Okay, untuk kerusi ni pula, okay, saya adalah peminat second hand item. Okay, kerusi ni saya hanya dapat di FB Marketplace dengan harga RM50 sahaja. Dan saya makeover, kita tempah dia punya cushion cover and juga cushion lah dengan kos lebih kurang RM100.5. So kita dapat lawn chair yang kita rasa ini lawn chair yang mostly semua rumah ada pada tahun 80-an. So kita cuba adakan konsep tradisional sikit dekat sini. Okay, untuk coffee table ni pula, ini coffee table yang saya beli dari Ashley Home. Masa kita pergi showroom dia tu, first thing kita tengok memang coffee table ni besar dan sesuai lah untuk kawasan living area saya. Dia punya lebar dia 140 cm x 100 cm.
So memang agak besar lah So kita letak sedikit decoration punya coffee table punya dekor lah untuk kita kata completekan coffee table ni punya look. Normally saya akan pilih yang paling simple dan tak terlalu sarat. Sebabnya saya sangat suka benda yang simple lah. Okey, kalau dekat sebelah sini pula saya stackkan buku and juga atas sekali pasu. So kita tak nampak benda tu terlalu sarat dan juga dia orang kata soothing the eyes lah. So kita tengok pun nampak tenang. Okey, so macam sofa ni. Okey, sofa ni adalah perabot paling lama yang ada dalam rumah ni. Okey, sebab start je saya masuk, saya beli perabot sofa ni. Memang jangan tanya kenapa biru, sebab masa tu kita macam buta dekor. Kita beli je asal ada sofa. So ini, okey, macam pillow ni just the decoration lah. Idea untuk susun pun kita selalu tengok kawan-kawan lah. Kita combinekan lines, printed and juga plain. So mostly ini semua daripada local shop je lah. And ada juga yang saya beli daripada Shopee. Okay, untuk table light ni adalah daripada SSF. So, okay, table ni is pre-loved from FB Marketplace. FB Marketplace ni memang tempat kat mana saya selalu beli pre-loved item. And kalau dia dalam condition yang baik, saya tak perlu makeover, just terus pakai. And kalau dia dalam condition yang perlu diperbaiki, saya akan perbaikilah. Okay, so this sofa. Okay, untuk kapet. Kalau perasan kapet kat rumah ni semuanya kita ada unsur muted colour. Colour yang sangat soft. Sebabnya saya punya SPC floor dah colour gelap. So saya make sure kapet tu colour yang agak light and in a muted colour. So ini saya beli hanyalah daripada nilai 3 sahaja. Okay, by the way, lantai saya ni saya pilih colour yang gelap. Saya dapat daripada Floor Depot. Memang saja nak try colour gelap sebab kita selalu tengok rumah akan ambil SPC colour yang cerah untuk bagi efek rumah tu lebih luas. Tapi sebabkan dinding rumah saya semua putih, so kita try to incorporate dengan colour yang gelap. Okay, di sebelah sini ialah dining area. Okay, actually table ni boleh muat untuk 8 kerusi. Tapi sebabkan kita nak keselesaan bila duduk, kita just letak 6 kerusi. Kerusi dining ni saya dapat daripada SSF. Okey, meja ni pula kita beli daripada local shop je. Okey, local kedai perabot dekat rumah ni je. Sebab masa tu nak raya. So kita macam okey, I nak dining table baru. So kita main Grab, rasa macam okey sesuai, dah beli. Dan murah below RM1,000 untuk table ni lah. Okay, so carpet pula macam saya cakap tadi. Okay, carpet ni saya dapat daripada Object Home. So colour untuk dining area ni pun saya pilih konsep muted. So kita nampak lah colour dia memang macam ada pudar sikit. Ini daripada Object. Okay, tips untuk kita pilih carpet untuk dining area. So make sure bila kita tarik kerusi nak duduk, kerusi tu tak akan terkeluar daripada kapet punya area. So itu akan nampak okey lah. Kalau dia terlalu kecil, tak menarik lah So sama juga dekat sebelah sini lah. Okey, untuk dining ni saya sebab kawasan dia tak terlalu besar. So untuk nampakkan efek lebih luas, saya letakkan cermin yang agak tinggi. So kita nampak luas sedikit and kita minta carpenter tu untuk letakkan frame black ni sebabnya some of the item kalau perasan kita punya art dekat rumah ni dia punya frame is black. So untuk incorporate lah dengan frame yang ada dekat dalam rumah ni. So okay, apa yang bestnya pasal dining area saya ni, dia menghadap ke backyard. So bila tetamu datang untuk makan, kita ada suasana. Okay, untuk langsir ni pula saya tempah dari nilai 3 sahaja. So kita memang minta dia datang untuk measure. This one, okay, ni sheer lah, biasalah sheer. And juga blackout, asphalt lah. Sebabnya asphalt ni kita nak dapat dia punya pleat tu kemas. Previously saya pakai yang hook juga, tapi bila kita tukar ni kita rasa lebih puas hati lah. Agak-agak kos untuk langsir berapa? Okay, untuk langsir ni dari hujung sana ke hujung sana cuma RM2,000. Okay, sangat murah sebab kita tempah terus dari kedai.
Okay, let's go to my kitchen. Inilah ruang yang kita panggil the heart of the home. Okay, initially layout untuk dapur ni hanyalah sampai sini sahaja. Okay, so saya nak dapatkan dapur yang luas. Taklah luas sangat tapi agak selesa. So saya kena buat a renovation lah. Okay, untuk konsep dapur ni saya memilih tema farmhouse dan juga warna putih lah. So dia nampak lebih luas, kemas dan bersih. Kemas tu sangat subjektif ya. Sebab setiap kemas tu tak sama untuk setiap orang. Okey, kita cerita pasal island dulu. Okey, untuk island ni saya pilih konsep waterfall. So kalau kita nampak dia punya quads ni sampai ke bawah. So kita panggil ni waterfall lah. And juga untuk posisi duduk pula kita ambil yang berdepan lah. So bila macam ni dia boleh memuatkan 4 orang lah. Untuk family sebenarnya ada 5 orang tapi untuk sekarang 4 orang. So bila kita ada island ni, kita jarang sangat guna dining area. Okey, size untuk island yang sangat petit ni adalah 5 kaki kali 2.5 kaki. So memang sangat kecil lah. Tapi untuk dapur kita orang rasa okey lah, cukup dan muat. Okey, untuk side sini pula, ini adalah pantry, mini pantry. Tak boleh buka nanti pengsan. Nanti okey. Tapi dalam ni kita tunjuk sikit lah. Saya pilih colour wood. So bila wood ni dia nampak lagi menarik lah. Dia tak adalah putih saja. Okey. So ini dekat mana saya store makanan lah. Untuk material kabinet ni dia adalah MDF. Initially saya kalau boleh nak nyatuh. Tapi bila kita minta quotation from a different contractor, harga untuk nyatuh boleh tahan. Dan juga some contractor advice, dia kata nyatuh ni dia macam kayu hidup, jadinya dia mudah untuk retak. Ataupun sekarang ni mostly orang guna kayu yang muda, so dia mungkin dari segi ketahanan tu ada, tapi mungkin kayu tu boleh shrink ataupun dia boleh retak. Okay, so dia kata tak apa, just go with the MDF. Sebab MDF ni pun kalau tak kena air dia boleh tahan lama. Okay, so memang saja pilih putih dengan handle warna hitam lah. So dia nampak lebih menyerlah. And untuk countertop pula, saya memang pilih quartz yang warna putih lah. Dengan ada line yang macam colour, it's not brown, tapi dia macam ada pinkish sikit. Okay, so kalau perasan macam saya cakap tadi lah, kita ada frame, even kat dapur pun ada frame. Ini semua daripada JBR Bundle. Untuk backsplash ni pula, saya pilih design herringbone. Sebab actually masa pilih tu, kita pilih nak susunan subway ataupun herringbone. And husband kata tak apalah, kita try something different, kita cuba buat herringbone. Okay, memang saya request from contractor untuk ada display cabinet lah. So boleh dapat 5 pintu ni. So kita just display kabinet yang boleh display dengan mangkuk lah sebenarnya. Okay. So daripada banyak-banyak ni ada satu yang paling menggamit memori. Menggamit memori tu. Okay, saya punya cawan. Cawan warna oranye tu actually itu peninggalan daripada arwah mak saya. So daripada 6 tinggal 5 je. So itu saya ambil daripada kampung lah. Saya request pada bapa saya, cakap boleh tak saya nak bawa and simpan. Dia kata okay, ambil je. Okay, so ini, okay, kalau perasan saya punya tabletop ni kosong. Sebabnya saya lagi suka clean look. So adalah sikit deco item tapi tak banyak lah. So okay, macam ni kat mana saya letak bakul, and juga ada sikit deco item. Actually deco item ni untuk kita tutup belakang ni ada wire. Wire untuk water dispenser ni lah. Okay, tapi piping untuk water dispenser ni memang lalu bawah kabinet. So kita tak akan nampak dari atas lah. Untuk dry kitchen ni, saya memilih sinki tema farmhouse lah. Dan juga faucet untuk tema farmhouse juga. And material dia is ceramic lah. Okay, untuk riser sabun ni pula, ini DIY lah. Saya buat daripada plate dan juga bowl. And saya spray paint je. Okay, so untuk incorporate kita letak colour hitam lah. Okay, my dry kitchen, dia punya facing is main road. So memang kalau husband balik memang terus nampak lah. Okay, so dia punya view is ke depan lah, rumah jiran. So kita nampak lah jiran beli apa tu, kita boleh nampak lah. Okay, kalau kita cakap pasal tema farmhouse, dia orang akan ada shelves. So memang kalau perasan lah, rumah saya memang banyak shelves. So untuk shelves ni saya display
gelas cawan kaca, bowl dan juga semua bowl besar lah, and juga cake stand lah. So bila kita ada display item ni, selalunya kita akan tukar-tukar. Sebabnya kita tak ada view yang sama sentiasa. So bila saya boring, kita akan tukar lah. Kita akan tukar mungkin itemnya ataupun susunannya. So akan bagi orang kata fresh look untuk kita punya dapur. Okay, so kita berada di wet kitchen sekarang. So untuk layout wet kitchen ni pula memang saya yang susun. Saya minta untuk ada fridge di sebelah sini. So kita menggunakan konsep kalau Mak Saleh panggil, kita ambil fresh item, wash, cut and cook. So dia ada susun atur lah kat situ. So kita tak ada macam bersepah-sepah. So okay, ni fridge. Untuk sinki pula, sebenarnya kalau boleh saya nak sinki yang lagi besar. Tapi husband kata tak apalah, ni pun dah cukup. Okay, ini tempat saya prep makanan sebelum masak lah. Potong-potong ke, memang dekat sini lah saya buat. Dan juga masak lah. Okay, kalau di sebelah sini pula, ini adalah, okay, kat mana tempat Thermomix lah. Dan juga ini adalah baking area. So baking area ni selalunya atas ni pun dengan kita punya baking punya ingredients lah. Okay, so baking area dan juga tempat bakar kat sini lah. So semuanya dalam satu kawasan. Dan dia, bagi saya, dia sangat praktikal lah. So ada kita pergi rumah kadang-kadang certain fridge jauh. So saya punya wet kitchen, dia lebih, pada pandangan saya lah, lebih tersusun untuk saya. Saya nampak benda tu ada orang kata pergerakan yang sangat praktikal. Itu saja. Kak Ju, untuk kos kabinet dapur Kak Ju ni berapa agak-agak? Okey, untuk kabinet saja sebab material pun cuma MDF. So excluding appliances and juga flooring, 30,000. 2020. Tahun ni saya tak tahu. Okey. Okey, sekarang kita berada di laundry area ataupun laundry room lah yang ada di rumah ni. Okey, so untuk konsep laundry room ni, ini memang saya ambil farmhouse punya konsep sebab ada mudroom ataupun tempat duduk lah. Okey, so material dia pun sama. Ini adalah MDF. Saya minta kaunter yang agak besar. So lepas dry baju, kita boleh terus lipat dekat area sini lah. Dan juga ini semua barang dia ada kat sini bukan hanya untuk dekor, tapi memang kegunaan lah. Ini softener, juga sabun lah semua. Okey, ini memang untuk kita lap tangan. Okey, so kita letak sedikit dekor item untuk enhance laundry room punya look. Okey, so kawasan ni is a mud room ataupun tempat duduk lah. Sebabnya pintu untuk laundry room ni menghadap jalan. So normally kita orang akan guna pintu ni untuk masuk rumah lah. So kawasan ni tempat anak letak ataupun letak beg sekolah, ataupun kami sendiri balik kerja letak semua beg-beg dekat sini and gantung apa yang perlulah dekat area mudroom ni. Okay, saya memang request French door ni daripada kontraktor sebab kita nak ada English look ataupun modern farmhouse punya vibe. So kita memang minta lah. Lagi satu memang facing jalan. So every time anak balik sekolah ke, kita sendiri balik, kita terus ke guna mudroom ni lah. So barang-barang semua kita letak dekat sini. Ini pula tambahan lah sebenarnya ini unplanned design. Sebenarnya ini adalah kabinet yang saya dapat daripada IKEA. Ini untuk sorok semua kucing-kucing punya barang-barang. Dan juga dia punya toilet kat dalam ni. So untuk nampakkan kabinet ni orang kata kohesif dengan kabinet-kabinet yang lain, kita buatkan lubang kat tepi ni. Daripada depan kita buat kat tepi lah. So kucing tu kalau nak masuk, dia akan pergi ke lubang ni. So masuk and dia akan keluar balik daripada lubang yang sama. So dari depan kita tak perasan lah kabinet ni kabinet apa. Tapi sebenarnya dia untuk kita simpan semua aksesori-aksesori makanan kucing, pasir kucing semua dalam ni. Untuk jubin ni punya design pula, okay, dia memang ada merokon sikit lah. Ini bukan farmhouse punya lah. Tapi sebab saya suka untuk design jubin ni. Untuk laundry area ni memang saya beli jubin daripada G&G Tiles. Daripada Shah Alam. So kita ambil design ni. And untuk nampakkan kabinet tu orang kata synchronize dengan jubin, saya ambil colour hijau paling gelap untuk pintu kabinet laundry room. So kita nampak dia goes well lah dengan warna jubin.
sekarang jom saya bawa anda semua ke ruangan bilik tidur anak perempuan saya. Jom. Sebelum sampai ke ruangan bilik anak perempuan saya, dekat kawasan tangga ni, saya buat gallery wall. Okey, semua frame yang you all nampak ni adalah daripada JBR Bundle. Okey, saya memang sangat suka beli frame di JBR Bundle sebab dia murah, and some of the frame dia memang datang dengan art dia. Okay, so ada yang macam ni RM12, ada yang kecil macam ni RM5. So memang sangat murah dan berbaloi. Sebab kita tahu kita selalu akan ada tukar-tukar selera. So kalau kita nak tukar design, at least kita tak rasa rugi sangat sebab dia murah. Okay, jom sekarang kita masuk ke bilik tidur anak perempuan saya. So bilik ni basically adalah bilik tidur dan juga playroom untuk baby yang berumur 2 tahun. So kakak berumur 7 tahun. So kita combine bilik ni sebabnya ruang atas ni kita cuma ada 3 bilik. Satu untuk anak lelaki, satu kita punya master bedroom, and juga satu untuk ni lah anak perempuan. Jadinya untuk play area ni saya tak ada ruang sangat. So kita cakap dengan anak perempuan, boleh tak kita buat play area adik dekat dalam bilik dia? Dia kata boleh. So kita buat a simple play area lah untuk dia dan adik dia sekali lah. So untuk konsep bilik ni memang saya ambil konsep putih saja. So sebabnya kita tahu toys ni dia datang dalam banyak colour. So biar toys tu sendiri dan juga buku-buku tu punya colour yang enhance ruang dalam bilik ni. So okey lah, untuk katil kita ambil princess punya design sebab dia memang agak girly sikit. So dia nak yang princess and juga pink lah. And dia sangat sayang kucing. So dia punya bedsheet dia pun dia nak yang ada cat lah. Untuk anak yang umur 2 tahun tu, so mainan dia memang kita kena sorok dekat dalam kabinet ni lah, ataupun ni sebenarnya tray daripada IKEA. So every time budak kan, bila umur 2 tahun ni dia main, dia memang akan tabur semua mainan dia. So kita akan keep dalam ni lah. So bila dia nak main, dia nampak apa toys yang ada dekat dalam ni, and dia just pilih apa yang dia nak main. Okay, so sekarang kita berada di ruang backyard rumah saya. Okay, so ruang ni normally kita santai lah, santai petang sebab matahari petang dia ke depan. So bila waktu petang, kawasan ni dia redup. Sangat redup, so anak akan main bola dekat luar lah. So sekarang ni memang backyard saya ni ada simple lah. Kita tak ada letak sangat banyak pokok. So simple sahaja. Untuk future planning, saya memang ada planning untuk tutup semua kawasan ni dengan folded door. So bila kita nak guna untuk event, kita buka. Tapi bila tak guna untuk event, kita tutup. Sebabnya bila terbuka macam ni, habuk akan banyak masuk lah. So untuk low maintenance cleaning, so kita akan pasang folded door lah untuk sekeliling backyard ni. Okay, so inilah sedikit tour untuk rumah saya. Harap korang semua enjoy. So banyak lagi ruang yang masih dalam orang kata pembikinan untuk di makeover. So hopefully tim House Tour Malaysia boleh datang lagi lepas siap semuanya. Okay. So much sudi tour dengan House Tour Malaysia hari ni. Sangat cantik you punya decoration, dan juga I love gila dengan kabinet farmhouse. Thank you so much Farah and team House Tour Malaysia kerana sudi datang ke kediaman saya pada hari ini. Okay Ju, I nak tanya sikit lah. Ramai orang kata yang baru nak pindah rumah baru, ada persoalan. Kalau nak masuk rumah baru ni, apakah benda yang diorang kena ada tapi tak ada bajet? Macam mana tu? Okay, kalau tanya saya, pada pandangan saya, benda pertama, bukan benda pertama lah. Ruangan pertama yang perlu diubah kalau kita masuk rumah baru is the kitchen. Sebab kitchen ni, bila kita make over kitchen, dia akan enhance kita punya rumah. Ruang lain tu sebenarnya boleh ambil masa, bit by bit. Tapi untuk dapur, kita kena utamakan lah. Just make sure kita ada, menabung dulu. Kalau kita tak ada bajet untuk terus buat, kita menabung dulu. Sebab macam saya pun, saya ambil masa untuk buat renovation rumah ni. Selepas 2 tahun, saya duduk.
So itu sahaja. So lepas 2 tahun So kalau korang perlukan orang kata 2 tahun atau 3 tahun untuk menabung untuk kabinet, just do it. Ya, betul. Tak ada masalah. Orang kata sabar itu indah. Apa kata apa hari ni? Okey, jom kita ada sedikit daripada hadiah daripada penaja, daripada DAG. Thank you so Ni much. orang kata bantal 7 bintang. Okay, so nanti Farah datang tidur rumah Ju pakai bantal ni Dan ada juga selain daripada AJ saya jual bantal, diorang juga ada jual barang lain seperti tuala. Tuala ni macam full height tau, memang best lah. Okay, thank you so much. Thank you so much untuk penaja. Das Abdul Global. Okay, thank you so much dan juga thank you Team House Tour Malaysia. Okay, kalau korang nak dapatkan lebih banyak inspirasi tentang home decor dan nak tengok macam mana Ju mendekorasi rumahnya, korang boleh follow Instagram Ju iaitu di ighouse.my. Jangan lupa follow. Thank you. Okay, korang jangan juga lupa untuk tonton episod yang seterusnya juga. Dan terima kasih kerana dah like dan subscribe channel House Tour Malaysia. Kalau korang belum berbuat demikian, pastikan korang tekan butang like dan subscribe channel ni. Jumpa anda lagi. Bye.